So kita dah sampai tak jauh, mau dekat je supermarket tu. Park and Save. Pack and Save. Oh. Nak beli Park and Save. Park. Tengok ni view depan. Ah, tengok view depan ni. Oh, cantik. The remarkable. Okay, jom kita masuk parking dulu. Pergi parking dulu, baru masuk dalam. So ni supermarket dia. Kita nak cari apa kat sini? Cari makanan. Cari halal dekat sini. Oh, banyak benda jual kat sini. Okay, jom kita masuk. Tapi tunggu Kemel ambil troli dulu kat sana. Dan baru kita pergi ambil barang-barang dapur lah, nak guna buat masak nanti. Kalau nak sama, kalau pun nak sehat, ambil harga kanan. Ni, jalan 1% tu. Dari sini kita pun kat